A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua para penonton Malam Mistik Brofai daripada seluruh Nusantara. Diharapkan anda semua berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Pada malam ini, Brother Fai akan kongsikan kepada anda sebuah kisah yang datangnya daripada Larry Raphael ataupun Harry Jas. Dan ini adalah satu kisah legenda yang telah dilupakan. Sekiranya anda sudah bersedia, ayo rasai sentuhanku. Di sini beliau mengatakan, "Hai, terima kasih kerana meminati karya saya dan tetap setia membacanya. Karya-karya saya ini telah banyak didokumentasikan dalam YouTube oleh Brofai daripada channel Malam Mistik Brofai. Untuk kali ini, saya akan bercerita legenda lama kami, orang suku kaum Murut Tahul. Kisah ini bertajuk Kasih Sayang Seorang Suami. Ianya merupakan satu cerita legenda kuno akan kisah cinta abadi sepasang suami isteri. Kalau Thailand ada Nak-Nak, kami juga ada punya cerita demikian yang kelihatan semakin lama semakin lenyap dan hilang di arus kemajuan negara. Ada sepasang suami isteri muda yang baru berkahwin. Selepas mendirikan rumah tangga melalui hukum adat, mereka memutuskan untuk meninggalkan rumah panjang dan membuka tanah di hulu sungai. Walaupun ditegah orang tua masing-masing, mereka tetap tekad meninggalkan rumah panjang demi kehidupan privasi yang mereka dambakan. Pada zaman dahulu, kehidupan kemasyarakatan adalah berkelompok bagi orang Murut. Rumah panjang merupakan cara hidup bermasyarakat yang selamat dan kuat. Susah sama-sama dipikul, senang sama-sama merasa. Kehidupan rumah panjang ini membuatkan mereka selamat daripada serangan pemburu kepala. Abol dan Anil telah ditegah daripada menjauhi kemasyarakatan rumah panjang demi keselamatan mereka. Lagipun mereka masih muda. Di hutan terlalu banyak pemangsa. Selain haiwan buas dan pemburu kepala, makhluk-makhluk gaib dan jahat banyak berkeliaran, sama ada di dalam sungai maupun di atas daratan. Anil merasa begitu bahagia bersama suami tercinta, iaitu si Abol. Sebagai wanita yang membesar dengan resam adat tradisional yang kuat, kesetiaan dan kasih sayang dia terhadap suaminya begitu mendalam. Sebulan sekali, orang tua mereka akan datang menziarahi mereka dengan menaiki perahu. Walaupun dipujuk berulang kali, mereka berdua tetap menolak secara sopan untuk kembali ke rumah panjang. Kehidupan mereka dirasakan begitu bahagia sekali. Rumah yang cantik, hewan peliharaan yang banyak, dan tanaman sayuran yang subur serta padi yang menguning. Mereka agak jauh daripada penempatan rumah panjang. Tetapi kehidupan beginilah yang amat mereka idamkan. Alkisahnya bermula ketika Anil mengandung anak pertamanya, dan kandungan itu semakin lama semakin membesar. Suaminya Abol berjanji yang jika kandungan itu sudah masuk 8 bulan, mereka akan meninggalkan rumah dan ke rumah panjang untuk proses kelahiran anak pertama Abol. Begitulah bahagia sekali Abol kerana bakal menimang anak pertamanya. Ketika kandungan Anil masuk bulan ke-8,
Sudah tiba masanya mereka harus berangkat pergi untuk sementara waktu, supaya Anil dapat melahirkan anaknya di rumah panjang. Kerana di situ dia boleh dirawat oleh bidan kampung dan kedua orang tuanya. Kusangka panas di tengah hari. Rupa-rupanya hujan sampai ke malam. Abol ditimpa kecelakaan. Dia dihempap kayu, namun dengan sedaya upaya dalam keadaan cedera parah masih mampu kembali ke rumahnya. Setibanya di rumah, Abol terjelepuk jatuh dan serta-merta meninggal dunia. Anil terkejut dan meraung melihat suaminya yang berlumuran darah dan sudah tidak lagi bernyawa. Dalam keadaan yang syarat mengandung, dia menarik tubuh mayat suaminya ke atas rumah dan kemudian turun mengambil air dan membersihkan seluruh tubuh badan Abol, sang suami yang amat dia cintai. Oleh kerana perutnya sudah membasar, Anil terbatas untuk bergerak pantas. Kepada siapakah lagi mahu dimaklumkan dan meminta pertolongan? Selama mereka tinggal setahun di situ, tidak pernah ada orang sampai ke sana, melainkan orang tua mereka. Itu pun baru 2 kali. Anil benar-benar tertekan. Dia tidak mampu berbuat apa-apa terhadap mayat suaminya yang sudah membeku dan disimpan di ruang tamu rumah. Pada malam hari, Anil akan masuk ke bilik dan mengunci. Sambil berdoa, dia berharap akan ada orang yang datang memberikan dia pertolongan. Selama Anil syarat mengandung dan menunggu masa, suaminya yang sudah keras membeku dan semakin membusuk bangun dan berjalan perlahan-lahan mengintai istrinya di celah-celah dinding. Abol menangis, tetapi tidak mampu berbuat apa-apa lagi. Tangannya sudah mengeras dan lidahnya sudah kambang. Air mata keluar bersulamkan darah yang pekat hitam. Keesokan pagi, Anil bangun dan keluar untuk mandi di belakang dapur. Dia mandi sebelum turun ke sungai dan mengintai-ngintai siapakah yang lalu agar dia dapat meminta pertolongan. Namun, tidak ada orang yang lalu. Ketika balik, dia merasa begitu lapar. Walaupun agak takut masuk ke dalam rumahnya, di mana mayat suaminya membujur kaku. Namun, demi kandungan dan kasih sayang yang masih berbekas terhadap suaminya, dia masuk dan mengunci pintu rumahnya. Dia bakarnya kemian agar rumah tidak berbau busuk, dan mayat suami ditutup dengan kain sarung dan kelambu agar tidak dihinggapi lalat. Sudah 3 hari berlalu dan bekalan makanan sudah mula habis. Anil berbisik yang adakah dia dengan kandungannya bakal berakhir seperti suaminya jika tidak ada bantuan yang tiba. Setiap malam sejak Abul meninggal dunia akan datang 7 makhluk berbulu lebat dari hutan rimba. Makhluk ini kami panggil Mondo. Mereka berbulu lebat di seluruh tubuh badannya dan matanya amatlah merah pekat. Sebenarnya makhluk ini ingin melahap Anil yang syarat mengandung anak pertama.
Oleh kerana Abol belum dikebumikan dengan cara yang sempurna, Abol bertekad melindungi isteri dan anak dalam kandungan Anil. Ketika Anil terlelap, Abol sedaya upaya keluar dan mengunci pintu luar rumah. Dia membakar jamung dan memegang kayu untuk mengusir para mondo ini. Begitulah setiap malam. Ketika Anil terlelap tidur, dia akan keluar rumah untuk mempertahankan orang tersayangnya daripada menjadi serangan hantu mondo yang ganas. Pada mulanya Anil tidak perasan apa yang terjadi di setiap malam. Sampailah ketika dia bangun malam untuk keluar kencing, dia mendengar dengusan anjing hutan dan serigala hutan. Ketika mengintai pada celah-celah dinding, bulu rumahnya meremang. Dia melihat mayat suaminya bangun dan melawan makhluk halus yang ganas dan jahat itu. Sejak hari itu, Anil tahu yang pada malam hari suami tercintanya akan bangun untuk melindungi Anil dan kandungan. Bukan itu saja, suaminya bahkan sempat memanggang daging hutan, dan ketika Anil bangun, daging salai sudah tersadai di dapur api dan siap dimakan. Anil walaupun amat mencintai suaminya, tetapi kini menjadi terlalu takut. Yalah, suaminya bukan lagi seperti dahulu. Walaupun Anil selamat, tetapi mau saja dia berlari keluar dari rumah tu. Pada satu malam, Abol mengetuk-ngetuk pintu bilik Ani. Anil yang ketakutan teramat sangat, merasa lutut kakinya lemas dan tidak berdaya. Abol merempuh dan mendekati Anil yang terjerit ketakutan. Anil sangka yang Abol akan memakannya pada malam tersebut. Dalam keadaan yang sudah mereput dan berbau busuk, Anil hampir saja muntah kerana loya. Abol dengan kepayahan berbisik kepada Anil yang dia harus segera meninggalkan rumah mereka. Kali ini, para mondo datang semakin banyak dan tidak tahu adakah Abol mampu melawan mereka seperti sebelumnya. Di bawah lantai, Abol ada membuat pintu jalan rahsia untuk terus lari ke sungai. Abol membuka pintu itu kerana bumbung rumah mereka dilempar kayu-kayu hutan secara bertubi-tubi. Abol memimpin tangan Anil dan membawanya ke perahu yang tertambat di jeti sungai. Abol menyalakan jamung dan menyuruh Anil terus berdayung turun dan menuruti sungai. Sungai di persiangan amatlah lebar sekali. Dia berpesan yang Anil jangan menoleh dan terus berdayung membawa anaknya yang bakal lahir. Sebelum tali diputuskan, Anil melihat ratusan makhluk berkaki panjang dan merayap keluar dari hutan tebal. Mereka merosakkan rumah tersayang mereka dan sebahagian lari turun untuk mengejar mereka. Anil menangis melihat Abol yang membusuk rela mempertahankan dia yang syarat mengandung. Kerana cinta, dia enggan melepaskan Abol, sang suami yang selama hidup dan matinya banyak berkorban untuk dia. Jadi si Abol ni berpesan, jagalah anak kita baik-baik. Besarkan dia untuk abang. Pergilah kamu dengan selamat. Abang akan lawan mereka agar kamu hidup. Perahu ditolak kuat dan Anil dengan perasaan sayu menjauhi tanah daratan. Dari kejauhan, dia melihat sang suaminya bertarung habis-habisan
melawan para mondo yang keluar dalam jumlah yang banyak sekali. Anil hanya mampu menangis. Keesokan pagi, salah seorang anak kecil melihat perahu hanyut dari hulu dan tersadai di jeti mereka. Rupa-rupanya perahu Anil telah hanyut kembali ke kampung mereka. Anil dirawat kerana lemah dan ibunya tidak putus-putus menangis melihat kesudahan anaknya dan ingin tahu apa yang terjadi pada mereka. 2 hari kemudian, Anil semakin kuat dan mampu berkata-kata. Dia menceritakan apa yang terjadi terhadap mereka dan keadaan rumah panjang menjadi panik dan huru-hara. Rombongan pendekar tiba ke rumah mendiang Abol dan Anil. Keadaan rumah mereka amatlah menyedihkan kerana rumah itu dirosakkan secara ganas. Haiwan peliharaan mereka semuanya mati dan tanaman mereka dimusnahkan. Apa yang menyedihkan? Mereka sudah menemui mayat Abol yang sudah tercarik-carik dan busuk. Di tangan Abol tersimpan kalung rantai untuk anaknya kelak. Abol hancur kerana diasak bertubi-tubi setelah dia menolak perahu untuk menyelamatkan isteri tercintanya, Anil. Ya, itulah dia saudara, kisah legenda yang semakin dilupakan menurut daripada Larry Raphael ataupun Harry Jas. Kalau kata di Thailand ada kisah Nang Nat, dan di Borneo ya, suku masyarakat kaum apa tadi? Kaum Murut Tahul. Di sinilah kisahnya. Terima kasih Harry Jas ataupun Larry Raphael kerana sudi kongsikan kisah ini. Kalau tidak kan mana ada orang tahu kan kisah ni kan. Okey. Dan terima kasih juga kepada anda semua yang sudi menonton kisah ini. Jangan lupa subscribe, tekan butang loceng, komen dan share. Kita jumpa lagi di kisah-kisah yang lain. Peace, no war.